Ini Awani 7.45, anda bersama saya, Ihsan Yahya. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob mahu isu kemasukan pekerja Indonesia ke negara ini diatasi dengan segera. Dan beliau turut mengarahkan Kementerian Sumber Manusia dan Kementerian Dalam Negeri menyelesaikannya dalam tempoh terdekat. Dan katanya, keadaan itu dibimbangi boleh menjejaskan hubungan antara kedua-dua negara. Jadi saya dah minta kepada Menteri Sumber Manusia, saya dah minta kepada Menteri KDN supaya selesaikan isu ini segera. Saya selesaikan isu. Saya tak nak panjang-panjang. Saya takut perkara ini boleh mengeruhkan hubungan antara kita dengan Indonesia. Jadi saya kata selesaikan. Jangan ada perkara-perkara seperti ini boleh menyebabkan. Sebelum ini, Indonesia mendakwa Malaysia tidak menghormati perjanjian yang ditandatangani kedua-dua negara berkenaan Perkhidmat Domestik Indonesia PDI pada April lalu. Memorandum Persefahaman MOU itu menyatakan pengambilan pekerja Indonesia perlu dilakukan menerusi sistem satu saluran yang diputuskan kedua-dua negara. Justru Indonesia memutuskan untuk membekukan sementara penghantaran semua pekerja Indonesia ke Malaysia serta-merta berikutan pelanggaran syarat-syarat dalam MOU.